Ehrlich. Huria tah, tanya mini Huria. Huria. Tanya mini, hai. Huria. Tanya mini Huria, okey? Koko. Koko. Si talak mini, si hai. Talak mini. Hello. Okay, baru saya ha, saudara saya biju. Zuzu, yeah, yeah. Say hi. Say hi. Huria. Lah, ini bro. Lihat kami indah. Jangan telah ajak, Ron. Oh, no, no. Zeynep! Zeynep!